Eh siapa lah yang balut macam ni ni? Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Ya tuan. Ha saya Encik Amzi okay, Cik dari Cik. M2N Bundle Enterprise. Mm -hmm. Saya ni menjalankan perniagaan pakaian kanak-kanaklah ya, secara Cik. online dan juga offline. Ya. Jadi saya datang ke sini, boleh ke saya jadikan syarikat ni sebagai syarikat panel untuk penghantaran semua barang-barang saya. Maklumlah sekarang pelanggan dah ada di seluruh Malaysia. Okey, menarik tu Encik Amzi, tawaran Encik Amzi. Tapi saya tak boleh buat keputusan Encik Amzi. Saya kena tanya bos saya lah Encik Amzi. Saya oh. rasa better Encik Amzi cakap sini. Boleh? Aa. Saya panggilkan dia. Eh? Ya? Ah boleh, boleh. Baik. Paulina. Ya. Ada Cik Amzi ni datang. Dia nak Aa, buat okay. kerjasama. Dia nak jadikan syarikat kita ni sebagai panel untuk syarikat dia. Okay. so, saya rasa mungkin Puan lebih baik kot bersimbang dengan Encik Hamzi. Okey. Okey. Silakan Encik, ha, Encik, Encik Hamzi. Okey sama. Tolong kemaskan kini fail saya Baik baik saya saya settlekan akaun ni eh okay. puan eh baik. Ah ya Encik Hamzi. Ya. Okey. Uh, terima kasih kerana memilih uh, berminat untuk uh, me, apa? Men, me memiliki syarikat kami. Okey. Okey. Uh, sebenarnya macam ni Cik Hamzi, uh, untuk pengetahuan Cik Hamzi, okay. uh, syarikat kami ni telah beroperasi semenjak lima tahun yang lepas. Oh dah lama. Ya, betul dan uh, syarikat kami mempunyai 13 buah cawangan okay. di seluruh Malaysia. Dan uh, syarikat kami mempunyai pekerja lebih daripada 500 orang. Oh, lebih 500 orang pekerja. Ya, betul Cik Hamzi. Okay. kalau saya nak pilih syarikat ni untuk jadikan panel kepada perniagaan bandar saya ni Uh, berapa bayaran yang dikenakan dan ada apa-apa jaminan ke untuk barang-barang saya ini? Okey, begini Cik Hamzi. Uh, sekiranya Encik Hamzi berminat untuk menjadikan uh, company kami ni sebagai encik punya panel. Okay. Uh, pertama sekali Encik Hamzi kena buka akaun dengan Baik. syarikat kami. Okey, kemudian uh, setiap satu penghantaran yang Encik Hamzi buat, kami kenakan cas sebanyak RM8. Okay, RM8 boleh. Dan kan? yang menariknya syarikat kami boleh pergi ke premis perniagaan Cik Hamzi untuk mengambil barang-barang Cik Hamzi untuk diposkan kepada pelanggan-pelanggan oh, Cik, Cik Hamzi. Ah okay. ha, dan yang paling bestnya syarikat kami memberikan servis terbaik jaminan dia ialah hari ni Cik Hamzi post Esok barang ini akan dapat sampai ke tangan pelanggan Cik Hamzi. Oh, saya ingat pos hari ini semalam sampai. Oh, okey. Okeylah. Okeylah Ceto Polina. Ah, saya akan fikirkan nanti saya akan bagi ulasan segera. Okey, baik Cik Hamzi. Terima kasih. Sama-sama. TV KPM Baik anda sedang menyaksikan teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Untuk hari ini kita nak belajar sama-sama uh, subjek kita perniagaan, klasifikasi perniagaan. Guru yang akan bersama dengan kita, kita saksikan dulu profil mereka. dia guru-guru yang akan bersama dengan kita pada pagi ini. Kita ada Cikgu Muhammad Hamzi Ismail dan juga Cikgu Nur Lina Muhammad. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Ah, ini semua daripada Pegawai Perkhidmatan Pendidikan SMK Raja Jumaat Port Dickson, Cikgu Hamzi. Dan juga Pegawai Perkhidmatan Siswaza SMK Tinggi Kelang, Selangor. Cikgu Nur Lina Muhammad. Baik cikgu, selepas kita dah gunakan jen pembasmi kuman ni yang sejuk ni kan. Ha, bolehlah kita buka pelitup muka kita juga. Oh okay. ha, ah itu dia. Yang paling penting kalau ada case, kalau ada ziplock boleh simpan uh, dalam ziplock. Jangan buang merata-rata. kalau tidak ada boleh je masukkan dalam saku anda. Ha, kan ini yang paling penting sebab kita tak nak. Ah, orang kata apa buang pada terata sebab nanti uh, secara tak langsung kotor bukan sangat kotor tetapi menjejaskan kesihatan sebab ada bakteria betul baik cikgu untuk topik yang kita nak belajar hari ini untuk pengajian uh, perniagaan uh, ataupun per, uh, klasifikasi perniagaan lebih betul khusus ya. topiknya uh, yang mana mungkin cikgu boleh Uh, cerita cikgu, apa sebagai pengenalan awal sebenarnya dia cerita pasal apa cikgu apa yang kita nak belajar dalam topik dan juga subjek ini cikgu. Okey Azhar, jadi untuk hari ini, mm -hmm. uh, saya dan cikgu Norlina yeah. akan membincangkan membawa pelajar dan juga rakan-rakan di rumah yeah. untuk uh, mengetahui tajuk uh, bab satu perniagaan tiga tempat iaitu yeah. berkaitan tujuan perniagaan dan pemilikan perniagaan mm -hmm. iaitu kami khususkan tajuknya ialah klasifikasi perniagaan yeah. dan juga, apa cikgu Lina? skala perniagaan. Ah dua okay. yang ni. So macam macam tadi kalau a uh, Cikgu Lina kalau disebut tadi pasal klasifikasi perniagaan dan juga skala. Skala. Skala perniagaan macam mungkin pengenalan awal sikitlah apa apa yang ada dalam skala perniagaan tu Cikgu Lina. Okey. Kalau macam bila kita sebut skala perniagaan ni mm -hmm. biasanya uh, bila sebut je skala kemudian calon mesti akan ingat uh, jarak. Ah, Okey uh, tapi betul. untuk subjek perniagaan yep. berbeza. Oh, uh, okay. jadi uh, jangan ke mana-mana tunggu saya ya. dan Cikgu Hamzi akan terangkan kepada anda semua. Itu dia. Kita nak ya. tahu apa skala yang Cikgu Nurina sampaikan. Baik, Cikgu. Tapi saya tak nak belajar seorang-seorang, -so -so Cikgu. Ha, saya nak ajak rakan-rakan. Kita kata kita ajak geng. Lah. Ya. <laughs> kita nak ajak kawan-kawan kita okey, okey. untuk bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Itu dia. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Rakan-rakan ha, kita di Google Meet yang bersama kita pada ketika ini. Selamat hari Adi Fitri, Maaf dah Batin kepada rakan-rakan kita. Baik, ada pelajar-pelajar daripada dua sekolah. Eh? Satu ya, sekolah ya. daripada SMK Raja Jumaat, Port ya. Dickson, Dan ya. juga lagi satu SMK Tinggi Kelang, Selangor. Ya. Ha, so mungkin kita nak berkenal kenalan dengan pelajar-pelajar kita. Kita mulakan dengan yang jauh dulu daripada Port Dickson. Oh. Kita mulakan dengan Nur Akilah. Boleh Nur Akilah perkenalkan diri anda? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Akila daripada SMK RJ. Baik, terima kasih banyak Nur Akila Nama pun sama kan. Dari SMK RJ. Okey, baik. Seterusnya Nur Nur Adilah, silakan. Oh, nama Nama saya Nur Adilah binti Muhammad Haji dari Baik, itu dia. Terima kasih Nur Adila. Nama seakan-akan, eh? Akilah dan juga Adila. Baik, seterusnya daripada rakan-rakan kita, daripada ini yang dekat sikitlah, Daripada SMK Tinggi Kelang, Selangor. Kita mulakan dengan Muhammad Arif. Silakan Arif. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Arif Muzik daripada SMK Tinggi Kelang. Baik terima kasih Arif. Seterusnya Tengku Muhammad Ashraf Tengku Nasiruddin ini bakal mewarisi Mega Holding milik oh. apa, apa ya. Eh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Ashraf bin Tengku Nasiruddin daripada Sekolah Tinggi Kelang. Baik terima kasih Tengku Muhammad Ashraf. Baik, seterusnya Syamil, silakan Syamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Samad Nazri bin Muhammad Nazri dari Sekolah Semki Tinggi Kelang. Baik, terima kasih Syamil. Seterusnya Zul Zarif. Silakan Zul Zarif. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Zul Zarif bin Zulkarnain dari sekolah-sekolah Menengah Tinggi Baik, terima kasih Zul Zarif. Itu dia rakan-rakan kita. Semua dah ready cikgu nak bersama yeah. belajar untuk subjek kita perniagaan dan topik khusus kita adalah... ...klasifikasi perniagaan. Tapi sebelum tu Cikgu, ya. aa, tadi kita dah sebut... ...yang mana hari ini adalah Hari Guru. Hari kita nak meraihkan guru-guru kita ni. ...dan yang mana di Didik TV kita mendapat aa, kiriman ucapan... Okay. Aa, ...Hari Guru kepada guru-guru daripada pelajar seluruh negara... ...yang mana ada dihantarkan secara fizikal dan juga secara ikat. Dan kita nak tengok dulu apakah aa, ucapan yang disampaikan oleh... ...rakan-rakan kita secara ikat. Itu dia. Dia tulis, Happy Teacher's Day uh, cikgu frontliner kami. Hashtag Terima kasih cikgu. Itu dia siap colorful lagi cikgu. Cantik yeah, adik kita cantik. tulis. So sentiasa hargai, hormati guru kita walau di mana dan siapapun kita. Baik. Dan cikgu tadi cikgu dah dengar. Okay. Uh, kita dah dengar berkenaan dengan cikgu Hamzi dan juga cikgu Dolina bagi tahu berkenaan dengan sedikit sebanyak uh, topik kita klasifikasi perniagaan. Kita nak tengok pula apa kata murid-murid kita berkenaan dengan subjek dan juga topik yang kita nak belajar pada pagi ini. Jom kita saksikan video ini. kita hari ini setelah mempelajari bab satu iaitu tujuan dan pemilikan perniagaan. Bagi saya, tajuk ini sangat mudah dipahami dan menonokkan. Yang penting kita fokus dari fakta yang diberikan oleh cikgu yang dapat mengurangkan Keperasaan. saya memilih mata pelajaran ini kerana saya memang berminat untuk mencuburi bidang ini pada suatu hari nanti dengan bantuan dan tunjuk ajar guru yang berpengalaman, saya yakin akan mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan persecek cikgu, Ambil subjek ini untuk skor A bukan sekadar lulus sahaja. Itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek dan juga topik yang kita nak belajar pada pagi ini, klasifikasi perniagaan. Cikgu, saya pun dah tak sabar sebenarnya. Tadi cikgu dah tease sikit, cikgu cakap nak tahu kena tunggulah kejap lagi kan. Skala yeah. tu, skala perniagaan. Jadi tak sabar ni, debar cikgu. Tapi tak apa cikgu. Kita bagi ruang dan peluang kepada rakan-rakan kita di Google Meet dan juga mereka yang menonton di rumah untuk sediakan buku catatan, sediakan pen. Ini kita nak belajar ni, catik ni. Nak jadi usahawan yang berjaya satu hari nanti. Maka bermula pada hari ini. Kita kembali selepas ini dalam teras Didik TV KPM. KPM PM bersama dengan saya Azhar Hilmi Baik saya tengok kat rumah tu kan, Semua dah ready depan TV tu Sambil-sambil ada lemah dekat tepi Tapi tak apa makan-makan juga kan Sambil-sambil yeah. ha, makan kita belajar Baik dah juga di Google Meet Semua dah ready Kalau dah ready akan double thumbs up sikit Kita nak tengok Rakan-rakan ha, kita daripada Port Dickson dan juga Kelang, wow, memang mantul cikgu, semua luar biasa cikgu, betul, eh. betul. Ha, semua dah bersemangat nak belajar pada uh, pagi ini Baik cikgu, kita tak nak dengar kan, saya pun nak catat juga apa yang cikgu nak sampaikan berkenaan dengan subjek kita perniagaan dan topik kita adalah klasifikasi perniagaan, silakan cikgu Okey, terima kasih Azhar. Ya. Mm -hmm. uh, jadi untuk uh, pagi ini saya harap pelajar bersama yang Google Meet dan juga di rumah yep. uh, menumpukan sepenuh perhatian kerana apa yang saya dan Cikgu Nurina nak terangkan ini ada berkaitan juga dengan video ataupun lakonan awal yang telah ditunjukkan tadi. Okey, jadi uh, untuk yang pertama sekali apa yang saya nak bagi tahu tentang klasifikasi perniagaan, yeah, yeah. Uh, klasifikasi ini kita akan tentukan melalui dua faktor, mm -hmm. iaitu ah uh, saiz dan juga sektor. Ya. Yep. Eh, saiz dan sektor. Kalau sebut saiz ya, kalau sebut saiz Azhar boleh bayangkan apa saiz? Uh, saiz pinggang cikgu. Oh, saiz pinggang. Saiz uh, pinggang kecil ke besar? Uh, kalau saya sedang-sedang yang sedang-sedang saja uh, kalau cikgu. sedang tu sederhana. Ah, <laughs> ha, nampak saya tanya tadi kecil ke besar. Yep. Azhar jawab pula sedang-sedang sederhana. -sedang uh, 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 Betul. Okay. Untuk saiz, uh -huh. para pelajar perlu ingat konsepnya ialah kecil, sederhana, besar. Oh, tiga je tu eh? Tiga. Okey. Saiz mm -hmm. kecil, sederhana besar. Mm -hmm. Tapi untuk tentukan kecil, sederhana besar ni mm -hmm. bukan sebarangan lah. bukan kita tengok-tengok je kita boleh kata oh ini kecil, oh, okay. ini besar. Ah ha, bukan macam tu. Dia ada mm -hmm. dua faktor yang menentukan dia kecil ke besar ataupun sederhana. Oh, kan yeah. cikguna nilai kan? Ya, yeah, betul. Ha, okey, kalau nak tahu, kita tengok slide yang seterusnya. Baik. Kalau nak tentukan saiz perniagaan itu kecil sederhana ataupun besar. Ya. Yep. Kita bezakan dia melalui dua perkara iaitu mm -hmm. sama ada ia mm -hmm. yang melibatkan barang-barang yep. ataupun perkhidmatan. Yep. Itu perkara pertama yang pelajar perlu ingat. Mm -hmm. Beza dua ni. Ya. Yep. Jadi untuk membezakan pula antara kecil sederhana besar tu mm -hmm. apa yang perlu dilihat ialah jumlah pekerjanya okay. dan juga jumlah jualan tahunan. Oh, itu mempengaruhi uh, apa kita kata kecil besar atau sederhananya. Ya. Jadi okay. kalau pelajar mm -hmm. boleh ingat uh, dua perkara ini... berkaitan yep. nilai jualan tahunan mm -hmm. dan juga jumlah pekerja, yep. saya rasa dia tak ada masalah untuk jawab soalan peperiksaan. Ah, ha, itu. Bagilah soalan kertas satu ke? Yep. Soalan kertas dua... ke? Mm -hmm dia boleh jawab. Kacang. Dia Kacang. Berdasarkan lah. apa yang dipaparkan di skrin ini, yep. uh, boleh pelajar boleh tengoklah. Kalau hmm. dalam buku teks pelajar di rumah, boleh tengok muka surat 39. Yep. Nampak? Muka surat pun saya hafal tau. Oh, uh. Cikgu hafal tadi ke macam mana, <laughs> Cikgu? Cikgu? Cikgu memang dah hafal oh, tadi. Oh, <laughs> okay. Okay. Cikgu. Jadi, pelajar-pelajar, uh, Perlu tengok ya. aa, nilai yang ada bagi setiap nilai jualan tahunan uh -huh. dan juga aa, jumlah pekerja yang ada lah. Ya. Jadi aa, ambil masa lah, uh -huh. bukanlah kita belajar hari ini uh -huh. boleh terus ingat. Uh -huh. Cara untuk ingat ni buat latih tubi, 2 b soalan soletif yep. kan kita akan nampak sebab uh, soalan yang melibatkan figure ataupun nombor ni yep. sama ada soalan ini mm -hmm. ataupun soalan berkaitan milikan perniagaan yep. melibatkan berapa orang ahli mm -hmm. ha, jadi kat situ pelajar sepatutnya ambil inisiatif yep. untuk ingat uh, berapa jumlah tahunan bagi setiap saiz mm -hmm. dan pekerja-pekerja yang ada. Ya. Jadi saya tak langsung dia terus dapat bezakan a uh, saiz apa. Mm -hmm. Sebab itu ha. mungkin fakta cikgu eh. Betul. So perlu fakta dia kena dia, dia kena buat banyak kalilah baru yeah. beringat. Okay, jadi habis untuk a uh, saiz ini mm -hmm. saya, saya serahkan pula untuk cikgu Nolina. Baik, oh. uh, silakan cikgu Nolina ataupun aka boss saya. Silakan. <laughs> <laughs> Okey, seterusnya tadi cikgu Hamzi dah terangkan yeah. klasifikasi penyegaan mm -hmm. ada dua kan? Okey, yang pertama saiz dan yang kedua sektor. Yeah. Okey, bila sebut sektor saya nak tanyalah uh, Ashraf. Okey. Saya nak tanya Ashraf, apa yang Ashraf faham dengan maksud sektor itu? Baik, silakan Ashraf. Eh sekejap cuba, eh Ashraf tutup. ke Azhar awak nak tanya Cuba cuba tutup dulu. Oh. Okey, uh, sebenarnya macam ni. Uh, uh. Nama nama penuh dia Ashraf, okay. tapi dekat sekolah saya selalu panggil Ashraf, Ashraf Ashraf. Oh, Jadi okay. dah terbiasa dan dia pun dah biasalah yes, dengan saya. Tapi tak apa, ini sebagai latihan uh, sebab dia nak mewarisi Mega Holding yeah, ayah Ya betul. Lah. Uh. Cikgu sektor yang mana cikgu? Okey, uh, Ashraf cikgu nak tanya, apa yang Ashraf faham dalam istilah bahasa sektor? Maksud sektor tu apa dalam istilah bahasa? Mm -hmm. mm. Dia ada enjin ke? Ha. <laughs> apa sektor. yang apa yang apa yang Ashraf faham dalam um, istilah bahasa sektor tu sektor apa itu. dalam istilah bahasa? Mm. Mm. Uh, dari istilah sektor ialah um, dari segi bentuk penggunaan dia lah. macam uh... bentuk guna saya nak tolong Ashraf ni boleh tak? Ah ha, boleh boleh silakan. Ah uh, tak yeah. apa Ashraf. Kita backup nanti saya nak minta kerja dekat ke Pak Awak tau. <laughs> Okey, sektor ni tapi tak tahu salah ke betul kalau hmm. salah cikgu betulkan lah. Sektor okay. ni uh, macam bidang ataupun uh, Bidang lah, kot. Ya betul. Jadi uh, dalam istilah bahasa, sektor bermaksud bidang Yap. ataupun bahagian. Mm -hmm. Jadi keyword dia bila kita nak ingat, bila mm -hmm. kita tengok je sektor, kita dah ingat dah. Bidang Yap. ataupun bahagian. Mm -hmm. Dan sektor ini terbahagi kepada tiga. Okay. Apa dia? Sektor utama, Yap. sektor kedua sektor dan ketiga. sektor ketiga. Mm -hmm. Okey. Uh, okay. kita tengok satu persatu. Baik. Sektor utama ni biasanya dikenali sebagai sektor premium. Okay. ha sektor premier mm -hmm. dalam istilahnya yang lain dan sektor utama ni pula dia sebenarnya mengekstrak aktiviti dia adalah mengekstrak uh, bahan semula jadi sama ada daripada hasil uh, bumi mm -hmm. hasil uh, lautan yep. uh, yeah, yeah. dalam aktiviti sektor utama ini. Ha, kalau oh, pelajar dan, tak ingat yeah. ekstrak tu pun boleh kata mengeluarkan lah, mengeluarkan okay. sumber semula jadi tu. Ya yeah, betul. So kalau macam Ashraf cikgu sebab ayah dia buat pelombongan. Okey. Ha, kan so, yang dia nak wariskan syarikat ayah ini perlombongan. So, dia Dia buat pelombongan. So dikira sektor utamalah cikgu. Ya yeah, betul. Okey, baik cikgu. Teruskan cikgu. Okey, dalam sektor utama ini, ada empat aktiviti dia. Yeah. Okey, yang pertama perlombongan. Yang kedua pertanian, mm -hmm. yang ketiga pembalakan yeah. ha, seperti yang tadi itulah. Mm -hmm. ha, yang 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 akan diwarisi oleh Ashraf tadi tu. Okey. Okey dan yang keempat adalah perikanan. Okey baik itu dia. Okay. So ini antara sektor utama cikgu ah. Yeah. Ya, ya betul. Empat ni baik cikgu. Silakan cikgu. Okey, seterusnya mm -hmm. kita pergi pula ke sektor kedua. Yep. Okey, apa itu sektor kedua? Mm -hmm. Se uh, dalam bahasa yang lainnya mm -hmm. ataupun yang penggunaan yang lainnya adalah dikenali juga sebagai sektor sekunder. Ya. Yep. Uh, sektor sekunder tu Betul, ni, betul. Uh, Ajar boleh gunakan dua oh, istilah tu lah, dua istilah. Kalau dia tak boleh ingat kedua dia gunalah sekunder. Ah kalau ha. dia tak ingat sekunder gunalah kedua. Ha, itu yang ah, berasa nak kelihatan. Kedua dia ya boleh cikgu. <laughs> boleh boleh. Sebab yeah, kadang ada takut ke... orang yang confuse cikgu. Bila keluar mungkin ada keluar soalan yeah. dia tulis sekunder ataupun so pelajar-pelajar dah eh apa sekunder kan? Ah rupanya kedua dengan sekunder ni adalah perkataan yang sama. sama. Ha, Baik cikgu. Okay. Mhm. Okey. Uh, Arif, mungkin Arif boleh bantu cikgu tak Arif? Baik Arif. Silakan Arif. Okey, sektor kedua ni apa dia sebenarnya Arif? pembekal uh, pembekal membekal, membekal apa arif katanya pembekal sekejap uh, pembekal mm dibekal apa tu kita kita akan memberikan pembekal untuk ke hantar untuk ke sektor 3 Oh okey betul tak cikgu jawapannya? katanya cikgu Hamzi, dia macam mana cikgu Hamzi dia kata uh, barang tu dia nak buat hmm. and then dia hantar kepada sektor ketiga uh, uh, jadi daripada kalau daripada Dia dah dan daripada sektor utama dia kata hantar kepada sektor kedua sebagai pembekal so kepada sektor kedua akan membekalkan kepada uh, sektor ketiga jadi dia tak terangkan dengan detail lah dia hantar uh -huh. tu buat apa yeah. kalau dia kata ambil daripada sektor pertama uh -huh. kepada sektor kedua dan dia proses untuk jadikan barang tu siap ataupun separuh siap okay. Ah ha, itu dia sebut macam tu baru betul itu sektor kedua. Okey so kalau jawapan tadi kira ha, kurang lah kot. Kalau kita tanda kita tanda kurang lah. Kurang jelas. Ha. So kena pakai kanta tu nak bagi jelas balik tu. Ha. Baik tapi apa pun uh, tahniah Arif kerana sudi uh, kena berjaya ataupun berani uh, untuk menjawab. Yeah. Baik. Ya yeah, betul. Mm hmm tapi jawapannya tadi seperti yang cikgu Hamzi sebut yeah. tadi lah. Ya yeah. yeah, betul. Baik, ha, jawapannya seperti yang cikgu Hamzi terangkan tadi. Mm -hmm. Okey. Dalam sektor kedua ini yep. ada empat aktiviti. Okey. Okey, yang pertama kalau kita tengok di sini ialah mm -hmm. pembuatan, yep. kemudian kejuruteraan, mm -hmm. pembekalan tenaga dan juga pembinaan. pembinaan. Mm -hmm. Okey. Apa itu pembuatan dan pengilangan? Okey. Ha, pembuatan dan pengilangan ini adalah menghasilkan barang. Ha, contoh perabot cikgu? Ha, betul yeah, tak? Yeah, betul. Yeah, betul. Okay. Okay. Ya, betul. Okey. boleh ambil perniagaan. Mhm. Mm nak... <laughs> Itulah cikgu dulu time belajar tak nak ambil cikgu. Kan <laughs> aduh. Lagi okay. tak pelik tu kalau kata dulu tak ambil sebab peniagaan ni kita baru lagi. Subjek uh, oh. ni baru 2017. 17 uh, 2017 form 4, SPM 2018. It, itu, itu maksud saya cikgu. Lepas tu saya cari tak jumpa dia. Oh, dia cover balik guys tu kan. <laughs> Alright. Bagi okay, cikgu okay. Lina terus okay. cikgu. Okey, yang kedua adalah kejuruteraan. Ya. Yep. Dan yang ketiga pembekalan tenaga apa uh -huh. itu pembekalan tenaga? Yeah. Pembe pembekalan tenaga ni adalah aktiviti membekalkan tenaga sama ada daripada sumber air, uh -huh. sumber elektrik dan satu lagi cikgu Hamzi uh -huh. uh, satu uh -huh. lagi eh. saya tak pasti ya uh, sumber air, sumber elektrik uh -huh. dan juga uh, uh, sumber apa tu? Sumber apa tu? Ah uh, siapa naya uh, uh, lagi bagi... ada? Mungkin Akila kot sebab cikgu belum dengar lagi suara-suara Aqilah ada tu dalam sebab buku memang, teks sebab memang memang tadi Akila bisik dekat Adila ada cakap ha. memang dia orang nak buat bisnes sama-sama tentang tenaga ni cikgu. Okay. Ha saya rasa dia orang mesti tahu punya. Okey apa apakah jawapannya? Untuk pembekalan tenaga ni selain daripada yang disebut oleh cikgu lah. Selain daripada air, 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 elektrik, elektrik. elektrik. Apakah jawapannya Akila? kena kena unmute uh, mic tu Akila. Ha kalau Akila tak unmute. Yep. Yep. Mesin. Mesin cikgu. Mesin kurang tepat. Pembekalan. Aa, mesin apa Pembekalan tu? Pembekalan tenaga. Pembekalan tenaga? Okey mungkin Adila nak tolong. Sebab tadi dia plan sama-sama cikgu. Ada dalam buku teks tu. Ya, dalam buku teks ada. Tadi buku surat cikgu dah bagi tahu dah ha. yes, cikgu. Apa? Ya. Pembekal, pembekalan gas. Mm. Ber ah, yes. Yeah. Ha, kan Kasih cakap betul. <laughs> oh, no plan tadi tu. Ha. Okay. Baik, cikgu Okey. Okey. Okey, contohnya yep. seperti uh, tenaga nasional, mm -hmm. uh, tenaga nasional kita punya bekalan uh, elektrik yep. kita. Mm -hmm. Okey, dan seterusnya yang keempat adalah pembina uh, pembinaan pembinaan. Mm -hmm. Pembinaan ni adalah aktiviti uh, pembinaan, pemasangan. Yep. Uh, Okey. Mungkin buat-buat bangunan. Ya, yeah, betul. Cikgu. betul. Mm -hmm. Baik, cikgu. Uh, Buatan bangunan. Yep. Mm -hmm. Okey jambatan ya. dan sebagainya lah Okey, itu untuk sektor yang kedua. yang kedua. Baik cikgu, untuk sektor kedua dan sektor sekunder ni kita dah belajar cikgu, ya. keempat-empat pembinaan tadi uh, orang kata apa, bila sebut pasal pembinaan, dia mesti ada kena ada landscape, kena ada ni apa semualah kan ya. ha, biasa orang buat tu. Baik, so sekarang ni cikgu sementara kita nak hadamkan untuk kedua-dua sektor ni, sektor utama dan juga sektor kedua sebelum kita nak masuk sektor yang ketiga, kita nak berhenti rehat seketika cikgu, kita akan kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM thank okay. you KPM PM bersama dengan saya Azhar Hilmi tadi kita dah belajar bersama dengan cikgu kita untuk uh, sektor cikgu yang mana kita belajar sektor utama dan juga sektor sekunder ataupun sektor kedua uh, so hari raya yang uh, kita hari ini ni 16 hari bulan ni dan juga hari guru so sambil-sambil uh, makan kuih raya tu sambil-sambil kita belajar sama-sama cikgu dan kita nak masuk sektor yang ketiga cikgu eh Betul. baik cikgu silakan cikgu Okey, seterusnya adalah sektor ketiga. Mm -hmm. Apa itu sektor ketiga? Uh, sektor ketiga ni adalah berkaitan dengan perkhidmatan. perkhidmatan. Uh, sekarang ni mm -hmm. kita dah, dah dah sektor ni adalah sektor popular yep. uh, di zaman sekarang ni. Okey, okay, senang uh, sektor ketiga ni terdiri mm -hmm. daripada perkhidmatan awam, yep. uh, swasta mm -hmm. ataupun sukarela kebajikan. Yep. Contoh yang paling senang sebenarnya oh. adalah contoh cikgu. Mm -hmm. uh, cikgu ah, cikgu sekarang ni adalah kategori sektor ketigalah. Okay. Perkhidmatan perkhidmatan. Uh, perkhidmatan awam. Baik. Dan Azhar uh -huh. uh, juga uh -huh. Merupakan tergolong dalam sektor ketiga ini oh, So kita yeah. sama lah cikgu uh, Ya yeah, kita sama kita, Cuma okay. uh, yeah. Yang membezakan dia uh -huh. adalah sama ada awam, swasta mm -hmm. ataupun sukarela. Okey. Ha, jadi rasanya Azhar di, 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 di mana? Saya rasa cikgu saya di perkhidmatan swasta juga. Okey, betul. Oh, betul cikgu. saya ingat ya, Azhar sukarela berdiri di sini. memang saya suka dalam masa sama je lah. So saya ambil dua lah cikgu. Okay. <laughs> swasta dan sukarela cikgu. Nah, swasta sebenarnya. Ha, swasta. Ya. betul. betul. Baik. Okey okay. cikgu, sediakan cikgu. Okey. Okay. Jadi uh, seterusnya habis uh -huh. dah kita tajuk uh, saiz dan sektor ni yeah. klasifikasi uh -huh. dan dia berhubung kait pula dengan skala. Uh -huh. Okey untuk uh, tajuk berikutnya skala. Skala ni berkaitan luas mana perniagaan tu boleh berkembang ya. Oh. Okay. Ha jadi ada juga pelajar yang bila dia tanya skala dia kata yeah. skala kecil, skala besar. Yeah. Tapi kena ingat balilah mm -mm. skala kecil bersatu saiz. Mm -mm. Tapi bila kita cerita tentang skala mm -hmm. berkaitan luas mana perniagaan tu boleh berkembang. Okay. Sama ada di sini saja ke makin besar tempatnya ke ataupun semakin besar okey jadi mm -hmm. untuk skala kita pecahkan kepada dua yeah. iaitu domestik dan juga antarabangsa oh, domestik dan antarabangsa eh domestik ni senanglah macam kita biasa pergi airport kita nampak tulis penerbangan domestik yeah. ha, itu Azhar faham apa uh, itu maksudnya dalam negara cikgu ah ha, betul kan pelajar dia. Dia, dia tak biasa dengan istilah domestik yeah. tu mm -hmm. tapi tapi kalau tanya pernah pergi airport? Pernah. Pernah mm -hmm. pergi lapangan terbang. Yeah. Ha, dia, biasa saya biasa naik penerbangan domestik juga. Dia siap sebut lagi. Ha. <laughs> tapi bila tanya domestik itu apa dia tak pasti. Tak pasti. Sedangkan domestik itu ialah perniagaan yang dijalankan dalam sesebuah negara. Yeah, Jadi dalam sesebuah yeah. negara itu mm -hmm. dipecahkan pula kepada tiga Ya. Yeah. Yaitu daripada yang kecil, tempatan, mm -hmm. negeri, mm -hmm. kebangsaan. Okey. So maksudnya di bawah di bawah apa nama kita panggil uh, skala perniagaan domestik ni yeah ada tiga pula pecahan. Tiga pecahan ya. sebab kita kena ya. tentukan sikit-sikitlah berapa ya. pecahan dia punya skala ya. tu. Ya. Jadi kalau sebut skala tempatan ya. eh, tempatan, tempatan tu kadang, kadang pelajar tak pasti apa. Tapi ya. kalau saya tanya Azhar eh, ya, ya. pihak berkuasa tempatan. Ya. Tahu siapa? Pihak berkuasa tempatan adalah... Uh... Uh, apa macam majlis daerah? Ah ya, pandai. Sampai nampak nampak. Sebut daerah tu pun dah betul. Sebab so, betul, tempatan tu ialah okay. menceritakan tentang perniagaan dalam daerah tu je. Oh okey. Ha, jadi apabila faham, perniagaan faham. tu dijalankan hanya dalam daerah, contoh dekat ya. daerah dia buat berniaga uh, goreng pisang kat Puddson. Uh -huh. uh -huh. Jadi itu skalanya skala Tempatan. Tempatan. Okay. Ha, jadi untuk pelajar ingat, berkaitan dalam daerah tu sajalah. Mm -hmm. Jika rasa perniagaan goreng pisang itu mm -hmm. dah semakin maju, mungkin yep. dia nak lebarkan ke daerah lain, mungkin mm -hmm. nak ke Seremban, Tampin yep. dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi dia dah hampir seluruh negeri itu. Yep. Melibatkan daerah-daerah lain. Mm -hmm. Dia akan besarkan skala itu menjadi skala negeri. Oh asalkan okay. dalam negeri itu juga yeah. dia akan jadi skala negeri yeah. dan apabila perniagaan itu semakin berkembang mm -hmm. dia nak luaskan lagi cawangannya mm -hmm. dia akan pergi ke negeri lain mungkin nak jual goreng pisang tu berjenama apa goreng pisang Hamzi oh, oh lama mm. memang tak popular betul jenama tu goreng pisang cheese ha, ah goreng pisang cheese sedap betul ah <laughs> ha. <laughs> sedap betul by cikgu Hamzi ha. Ha. Okay. jadi okay. nak lebarkan ke negeri-negeri lain mm -hmm maka skala tu akan jadi semakin besar iaitu skala kebangsaan. Oh. Macam okay. pelajar dia dia main bola wakil sekolah, wakil negeri, oh. dia tahu benda tu. macam kita kata bila dia wakil wakil negeri, mm -hmm. dia pergi pertandingan peringkat Uh, seterusnya mm -hmm. dia, dia kata dia lawan Melaka mm -hmm. Lawan KL yeah, Mewakili negeri ah, Mewakili negeri mm -mm. Pergi ke peringkat apa tu? Kebangsaan Ah, Peringkat kebangsaan Tahu oh, awak see. main bola sampai kebangsaan Tapi skala kebangsaan awak tak tahu Ya yeah, contoh macam uh, Syamil cikgu ah. Dia ah. ada uh, cakap juga Katanya dia ada buat jual papadom oh. Dia supply satu Malaysia Maksudnya itu kebangsaan lah Betul Itu yeah, betul. skala oh, okay. kebangsaan Maham, Jadi habis lah skala mm -hmm. Untuk skala domestik tu yeah. Kalau skala antarabangsa saya terang kan Kesian pula cikgu Lina berdiri sini Ha <laughs> Ah, saya bagi, Lina. saya bagi saya bagi saya tahu juga, antarabangsa. Berkenaan dengan skala antarabangsa ni Cikgu Lina. Okey, uh, macam Cikgu Hamzi bagi tahu tadi, mm -hmm. okey bila pergi dekat airport uh, dah nampak dah domestik antarabangsa. Ya. Yeah. Uh, okey, pelajar kita dia tahu tau. Oh, saya dah domestik, mm -hmm. saya antarabangsa. Yeah. Tapi bila keluar dekat perniagaan mm -hmm. dia jadi blur sekejap. Yeah. dia mm -hmm. jadi panik sekejap. Sebenarnya uh, awak tak payah pening-pening. Mm -hmm. uh, uh, kita punya perniagaan, subjek perniagaan ni adalah mm -hmm. subjek yang paling mudah. Paling mudah. Ah cuman. ya, paling mudah mm -hmm. kenapa? Betul. Sebab sebenarnya kita dah apply pun dalam kehidupan seharian kita. Yeah, Cuma pelajar kita tak sedar sahaja mm -hmm. kan mm -hmm. Cikgu Hamzi? Betul betul. Uh, ah yeah. okey. So bila buat antarabangsa dia hmm. melibatkan luar daripada Malaysia. Okey. Ha, uh, uh, hmm. kemudian macam biasanya uh, student saya dia akan jawab hmm. macam ni. Internasional cikgu. Wow, wow. internasional. Itu yang antarabangsa yeah. luar Malaysia. Dia high school eh. <laughs> <Okay>. <laughs> Bukan kaleng-kaleng. Baik Okey. Jadi uh, antarabangsa ni dia pecahkan lagi kepada dua. Yeah. Yang pertama zone mm -hmm. dan yang kedua adalah global. Ya. Yeah. Okey. Apa itu zone? Zon tak, tu? Ha, nah. Zon Global tanya uh, Ashraf. Okey uh, Ashraf. Ashraf. Zon dengan global mana besar? Um globally besar Ah okey okey uh, saja saja saya takut dia orang nanti tertidur. Kita uh. kerja eh, kan sikit. Cikgu Ashraf saya nampak dia cikgu dia sign oh. tu, tulis benda tadi oh. cikgu. Oi oh, oh, ya Allah Ini saya tak Ini bakal puasan. usahawan yang berjaya Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ah. amin. Okey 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 cikgu Lina teruskan. <laughs> Baik. Okay, seterusnya. Okay, yep. tadi kan, uh, Ashraf dah bagi tahu antara zone dengan global. Yep. Uh, global ni yang paling besar. Paling besar. Okay, sebelum mm -hmm. tu, cikgu nak tanya dulu, mm -hmm. apa sebenarnya perniagaan antarabangsa ni? Perniagaan antarabangsa ni, apa yang dia lakukan? Aktiviti apa yang dilakukan? Hmm, yang apa ha. uh, menyebabkan kateter ah, adalah penjagaan ah, antarabangsa yeah. Yang yeah. menyebabkan sampai dia tergolong dalam kategori antarabangsa. Baik, siapa yang nak jawab? Tadi saya nampak Zul cikgu. Zul, oh. Zul macam kenyi kenyi mata bagi saya pula. Okey, Azul. Zul. Oh, Zul. dia minta lah tu. Ah, ha, ha. dia minta lah tu. Kita faham. Baik. Zul macam mana Zul? Apa yang dimaksudkan ataupun bagaimana boleh dikatakan sebagai perniagaan antarabangsa? Yeah. yeah. Mm -hmm. Sebuah perniagaan itu dikategorikan sebagai perniagaan antarabangsa. Ya. Yep. Eh, silakan Zul. Uh, ha, maksudnya ada macam beli barang. Ha, Zul daripada... mungkin kena dekatkan mic sikit dekat mulut Zul. Ah, ha, dengar. Ha, Okey, baik. Ah ha, maksudnya dia macam beli barang daripada luar negara ah. Dia beli barang. Ah ha, beli barang ataupun penghantaran. Oh. Beli negara. barang dari luar negara ataupun hantar ke luar negara. Betul tak itu maksud Zul? Ah ha, ya. Ha, adakah betul dan tepat cikgu jawapannya? Okey. Uh, memandangkan sekolah saya ni semuanya sekolah lelaki. Hmm. Saya dah lama tak dengar suara perempuan. Oh ah. ya ke? Ya ya. Cikgu tak cakap. Kau daripada tadi saya panggil dah cikgu. Ah ya. uh, cikgu okay. nak Akilah ke Adila cikgu? Uh, saya nak Akilah. Aqila. Ha. Aqila, Aqila, asyik nak ah. Dia melibatkan kegiatan import, export dan interport. Oh, okay. tiga dia bagi. Okey, ya oh. betul. Import, export dan interport. Ya, mm -hmm. terima kasih Akilah ya. Akilah. Okey, terima kasih Akilah. Sebenarnya jawapan Zul tadi pun betul, betul. juga. Mm -hmm. Tak salah kan Cikgu Hamzin? Mm -hmm. Ah, yeah. uh, uh, betul. Salah. Cuma a uh, Akilah menggunakan terms yang ada di dalam buku yeah. teks. Itu bezanya okay. pelajar yang uh, kita bawa dalam belajar perniagaan ini supaya mm -hmm. apa yang dijawab tu, apa yang ditulis tu uh, mengikut term yang kita dah ajar dalam buku, buku teks, teks. tulah. Ya. Yeah. Yeah. Sebab so, kalau ikut belajar normal macam saya tanya aku uh, a minta maaf sebab pak macam bu. syaruhan saya macam nak terpanggil Aa, lah saya tu. Aa, tu, saya Aa, okay. <laughs> so saya rasa berbunga boleh RT so jangan macam bila go. kita tanya secara umumnya perniagaan ni memang siapa-siapa boleh jawablah yeah. tapi bezanya pelajar yang dah belajar ni mm -hmm. dia akan jawab ikut term yang sebenarnya Aa. lah kan cikgu Lina kan ya betul ha. okay, uh, jawapan baik. yang paling baik adalah mengikut terma di dalam buku teks itu yeah. ha, ha. itu dapat itu memberikan dia. mereka markah penuh tanpa penalti kan cikgu amri ya yeah, yeah, betul tanpa penalti tanya itu ucapkan kepada Akilah eh Baik, ibu. <laughs> Okey. Uh, jadi perniagaan antarabangsa mm -hmm. seperti yang Akilah tadi dan uh, Zul bagi tahu yeah. uh, dia melibatkan import, export dan import. Yeah. Dan cikgu yakin kamu sebenarnya tahu apa itu import, apa itu export dan apa itu import. Interport. Uh, biasakan Cereka. kamu akan cakap oh nak beli uh, kereta import, uh -huh. basikal import, nak export basikal lah. Uh -huh. Jadi kamu pun dah faham. Yeah. Okey. Uh, ini dia skala perniagaan. Mm -hmm. So jadi Uh, bila sebut je skala kamu kena faham, kamu kena tahu sejauh mana, sebesar mana perniagaan itu boleh pergi. Yep. Bukannya bila sebut skala, apa tadi yang cikgu Hamzi cakap? Ah, ha, dia sebut skala kecil, uh... skala besar. Tapi cikgu, contoh ha. macam bila sebut zone, zone dan global, global ni adakah bermaksud uh, uh, dihantar seluruh dunia? dan zon ni adakah uh, dikatakan dihantar di sebahagian-sebahagian negara ke macam mana cikgu? Eh, Cik? Awak tanya ke awak bagi jawapan sebenarnya? Ini? Oh. Saya saya tanya cikgu dan dan uh, adakah betul jawapan saya tadi? Cara awak tanya tu yep. bagi jawapan sebenarnya. Oh, ya. Yeah. Ha oh, tu jawapan yang yang kita nak sebenarnya. Okey. Maknakala kalau untuk skala mm -hmm. uh, global ni mm -hmm. dia perniagaan tu hampir seluruh Negara di seluruh dunia seluruh. ni okay. yang terlibat, yeah. contoh macam kereta-kereta import mm -hmm. yang mewah tu, yeah. yang biasa kita tengok, mm -hmm. memang ada di seluruh dunia. Manakala okay. zone ialah mungkin kawasan benua tertentu yep. ataupun negara-negara tertentu saja okay. sebahagian sahaja ha. okey contoh yang, kalau yang macam kita dah kenal pasti. Uh, Ashraf, cikgu kan dia buat hmm. tadi perlombongan tadi kan yeah, so betul. dia ekspor keluar dan kata saya dengar kata dia kata dia, dia pergi brazil dia pergi india pergi china so tiga negara so okay. kalau itu dikira sebagai zon lah ya yeah, betul, yeah, betul. Yeah, betul. okey sekali baik itu dia terima kasih cikgu okey okay. kita teruskan cikgu okey mm. okey seterusnya so saya yep. rasa Ah ha, habis satu berkaitan uh, klasifikasi dan skala perniagaan. Mm -hmm. Jadi sekarang kita nak try uji balik Baik. Pelajar, sebab tadi pelajar dah tengok lakonan awal telenovela okay. awal tadi tu. Okey. Ah okey ya ada kerani tu handsome juga kerani yang handsome tu Hancem. dan dan yang orang datang tu pun boleh tahan juga. Okey not badlah cikgu not wah Jadi Hancem. Kita, Hancem. kita kita wah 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 masih masuk majikan tu. Ya majikan tu cikgu betul. Itu bos saya cikgu kau tak nak potong gaji. Ya berdasarkan paparan ini Baik cikgu. Ah, Okey. Okey, kita cikgu. Sebelum kita bagi soalan kepada pelajar-pelajar kita cikgu. Yeah. Apa kata cikgu kita bagi peluang dan ruang untuk pelajar-pelajar di Google Meet dan juga mereka berada di rumah untuk absorb dulu dan check balik cepat-cepat. Check ah, dulu. Sebelum kita nak lontarkan soalan kepada mereka nak tengok adakah mereka faham ataupun tidak. Alright, kembali selepas ini dalam Trust didik TV. Ya. KPM. PM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Baik tadi kita dah belajar cikgu berkenaan dengan perniagaan. Lebih khusus lagi adalah klasifikasi perniagaan. Kena faham skalanya besar mana kan? Bukan Nampak kata jarak. Skalanya besar mana? Bukan no. kata jarak. Skalanya besar lah betul tak? Maksudnya luas mana perniagaan? Luasnya lah? maksud saya. Yeah, itu, yeah. itu, maksud saya. <laughs> okay, okay. terima kasih cikgu betul okay. kan saya. Rakan-rakan saya di Google Meet semua ready ya? Eh? Semua masih on on ke tak on? Kalau on angkat double thumbs up. Ah, itu dia, semua masih on Cikgu, baik Cikgu okay. kita nak teruskan Tadi Cikgu cakap ada soalan yeah. Untuk pelajar-pelajar kita, silakan Cikgu okay, Berdasarkan uh, situasi Lakonan di awal uh -huh. uh, sesi kita tadi yep. uh, Banyak sebenarnya poin-poin Yang telah uh, di dicakapkan ataupun uh, dibincangkanlah mm -hmm. dalam lakonan tu. Jadi sekarang berdasarkan apa yang saya Cikgu Norlina dah terangkan tajuk ini, yep. kita nak tanya kepada para pelajar pelajarlah mm -hmm. yang ada bersama kita pada pagi ini. Yep. Okey, jadi bagaimanakah uh, anda boleh mengaitkan situasi lakonan tadi itu... Uh, dengan uh, pemilikan perniagaan, mm -hmm. klasifikasi dan juga skala, skala perniagaan. perniagaan. Hmm. Ha kat situ tu ada banyak soalan tu. Yep. Ha jadi uh, saya tanya dulu antara enam orang ni siapa yang volunteer nak jawab dulu berkaitan pemilikan perniagaan. Baik. Siapa yang nak jawab boleh boleh angkat tangan, angkat tangan. Angkat tangan. dan juga unmute mic anda. Ha cuma panggil seorang. Ha nampak je baca kaku je Saya teringat yang viral juga video bila dia buat dia, dia buat kelas eh I just start. Okey, baik. Hi. Kalau kita pilih lah cikgu. Okey, pelajar pertama. Siapa yang nak jawab? Saya, saya sebenarnya saja. Saya nak open dulu yeah. saya nak tengok open siapa okay, yang open berani dulu. untuk agak-agak ni perniagaan apa? Pemilikan apa yang syarikat kurier tadi tu? Ah, okey. Antara pelajar lelaki dan wanita, siapa dulukah yang nak menjawab? Ah. Siapa dulu? Okey. Arif ke? Ha, Arif. Zul. Arif lah. Ah, Arif, okay, Arif. Okay. Ya. Arif, dia steady. Dia saja bagi chan kawan-kawan dulu tadi, cikgu. Oh, dia Tadu, tengok, dia perhatikan. Dia ha, yang Arif. Yang Arif, yang Arif. Yang Arif. Kena unmute mic, Arif. Ah, ha, kalau Arif tak unmute mic, memang tak dengar, Arif. Ha. <laughs> yang saya faham daripada lakonan tadi, yep. dia adalah sebuah perniagaan milikan tunggal uh -huh. yang menawarkan perkhidmatan kurir. Oh, Okey, okay. Katanya pemilikan tunggal, cikgu. Betul ha. kan? Nampakkan nama itu mungkin uh, sebab kita nampak syarikat Korea. Uh -huh. uh, mungkin cikgu Norlina tadi kan? Eh, yeah. Puan Norlina tadi itu uh -huh. uh, berkaitan milikan tunggal. Lah. Yeah. Milikan tunggal dan menawarkan perkhidmatan Korea. So, betul ke cikgu? Uh, betul jawapan Arif tu. Betul. Tanya, berapa, berapa markah nak bagi ke Arif? Uh, markah itu kita letak dalam ampau nantilah. Ah. ah. mungkin kita boleh announce cikgu, ah, hari ini sebenarnya Hari Guru dan juga Hari Raya kita bagi, mungkin kita bagi 10 uh, pulut lemang? Oh, boleh <laughs> boleh boleh. boleh, boleh. Okey, 10, okay, pulut, 10 lemang pulut, pulut lemang. <laughs> Okey, okay. jadi aku, saya pertama aku. berkaitan pemilikan perniagaan. Okey, yep. yang kedua kita tengok klasifikasi. Ya, yep. okay. klasifikasi haa, perniagaan. Klasifikasi, kali ini mm -hmm. korang ada dua lah mm -hmm. haa, sama ada saiz atau sektor. Jadi, tak kira lah mana-mana yang boleh jawab dulu. Yep sebab siapa semua akan jawab, jawab ni. Baik ya. jawab dulu sebelum ditanya. Ah ha. ha, itu dia. Ha. Yang kedua, siapa yang jawab? Yang, ha, yang kedua. Yang kedua. klasifikasi Baik. perniagaan Zul sebut ha, Zul kurier tadi. Ah ha, ha, Zul, Zul cakap Zul, Zul kena dekatkan mic dekat mulut Zul. eh. Ha? Baik silakan Zul. Ah ha, apabila kita tahu perniagaan berkaitan perkhidmatan memang tak ada jawapan, mem, ha, memang tak ada jawapan lain. melainkan sektor ketiga sektor ketiga. Nampak jawapan tu meyakinkan. Wah, confident juga. Memang tidak tu. ada yang lain. Wah, ha, dia, dia sebut tu tak ada yang lain sebab sebut je perkhidmatan terus sektor ketiga. Ha, ha. Jadi sama enggak ha. pelajar di di rumah pun mm -hmm. bila sebut saja Berkaitan perkhidmatan atau sekarang biasa kita dengar e-hailing e-hailing ha, ha, kan. Yeah. Ha, itu semua berkaitan perkhidmatan sektor ketiga. Sektor ketiga. Eh, okay, itu, ha. itu boleh bagi 10 poin lemang tu. 10 poin ha, lemang ha. Ha, ataupun macam kita tengah e-hailing tadi kan kalau nak order uh, <coughs> adik tolong order eh uh, kotau jap dekat e hailing ni oh uh. ini sektor ketiga mak eh ah tadi ah, tak boleh aku ah, kan? nampak budak perniagaan yeah. tu ah itu dia yes <laughs> <laughs> baik tengok sektor cikgu lagi klasifikasi perniagaan satu dah sebut tentang sektor yeah. jadi saiz pula macam mana skala perniagaannya saiz saiz eh saiz dulu oh saiz dulu klasifikasi kategori dua okey ha klasifikasi untuk saiz perniagaan ha, siapa, saiz siapa nak jawab? yang nak jawab ha, yang ketiga siapa yang nak jawab ah ada banyak tu akhirnya nak kena dengar suara adila. cikgu juga adila. ya adila silakan adila saya mic mic kena dekat sikit uh, dengan mic adila perniagaan ini besar-besar bersaiz besar cikgu. Oh, Kalau tadi dia, ada, kenapa ada... dia cakap saya besar. Kenapa besar? Adila. Nanti takut dia jawab tak kecil cikgu. <laughs> lebih 500 orang pekerja. Ah, ha, lebih 500 yeah. orang pekerja. Sekarang tadi, uh, a ha. Puan Nolina cakap tu mm. pekerja yang dia ada tu lebih 500 orang. Yep. Jadi kalau macam soalan kertas dua, mm -hmm. pelajar jawab saiz besar, mm -hmm. dia dapat satu markah. Mm -hmm. Kemudian dia ulang balik apa yang berlaku dalam situasi tu, yep. iaitu pekerjanya lebih 500 orang, dia mm -hmm. dapat markah yang kedua. Oh. Okey, so perlu ulang balik apa, apa yang, yang berlaku dalam situasi dalam ataupun situasi lakonan. tapi dalam soalan pemeriksaan tak adalah orang berlakon. Ya, yeah. ha -ha. ha -ha. mungkin pernyataan ha. lah, yes, kan? betul. Alright. Baik, itu dia tahniah Adila. So, kita bagi lemang juga kan. Betul, cikgu? bagi lemang ha, juga. Sepuluh lemang untuk Adila. Baik, seterusnya cikgu baru kita masuk skala. Ha, ya, yeah, skala. Baru kita masuk skala perniagaan. Baik, siapa yang nak jawab untuk skala perniagaan ni? Silakan. Saya, cikgu. Ah, ha, itu the gentleman, cikgu. Oh. Tengku Ashraf, cikgu. Silakan, Ashraf. kan? Dari sudut skala, ia merupakan skala domestik lebih tepat lagi skala kebangsaan. Oh, okay. Betul, Cikgu okay. Udina? Ah, ya, betul. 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 Okey, Tania Ashraf. Awak memang dahsyat. Pun lah, dua Ashraf. markah tu. Dia sebut huh? skala domestik. And then, hmm. dia terangkan lagi, iaitu skala kebangsaan. Oh, dua juga. Nak dapat markah ketiga lagi. Hmm. Sebab tadi, Puan Nolina kata, ada 13 cawangan di seluruh Malaysia. wow, itu lebih menguatkan ah, lagi. Itu baru boleh dapat dodol dengan lemang sekali. Ada pakej dodol. Ada dodol. Sedap ya, je, Cikgu. Baik, Cikgu. So, Ashraf kita bagi 10 lemang dulu lah. Ya, ya, bagi ah, tu dulu. Okey, baik. Seterusnya, okay, seterusnya, kita tengok soalan berikutnya, ya. apa hubung kaitnya pula? Mhm. Uh Teknologi, -huh. okay. silakan. Soalan yang seterusnya, uh -huh. adakah sesebuah perniagaan itu perlu bersaiz besar ya yeah. untuk ia menjadi perniagaan berskala global? Oh, Okey. Wah, cantiklah okay, soalan, soalan ini. kan? Uh, adakah cukup uh, bersaiz yang lebih 500 orang tadi sahaja boleh pergi ke skala global ataupun hanya bersaiz kecil pun boleh, boleh. pergi global? Ya, betul. Okay. Okay. sebab apa a uh, Ashraf. Uh, eh, Ahmad, Ashraf, Azhar, Ashraf, oh, Ashraf. Oh, Ashraf. Oh, Ashraf. Oh, saya, aduh, <laughs> saya keliru lah. Okey. Uh, Azhar kan? Yep. Uh, sebab tajuk ni selain daripada mm daripada -hmm. kita belajar yang uh, klasifikasi dan skala ni, yep. Uh, topik terakhir ini ialah hubung kait okay. antara pemilikan perniagaan saiz skala dan sektor ni. Yep. Jadi pelajar perlu pandailah untuk mengaitkan. Sebenarnya kita boleh combinekan jawapan di akhir tu hmm. nanti. Yep. Nah, tapi sekarang kita tanya satu satulah Baik, jom kita nak tengok siapakah yang nak jawab untuk soalan yang kedua berkenaan dengan uh, perniagaan berskala global ni. Silakan. Syamil. Ha nampaknya cikgu Syamil, Syamil cikgu. Ha, Akhirnya Syamil. Syamil. Uh, tak semestinya cikgu uh, sebab apa ni? Perniagaan, sebenarnya perniagaan saiz kecil pun boleh menjalankan perniagaan secara uh, skala antarabangsa sama ada global ataupun zon. Hmm, baik. Okey, uh, jawapan Syamil tu betul tapi ya. cikgu nak tanya yang lain pula lah. Uh, cikgu nak tanya yang perempuan. Okey, baik. Uh, sebab cikgu dah lama ni tak dengar suara perempuan. Okey, volunteer Akila ke Adila yang nak jawab? Oh tinggal Akilah lah boleh jawab. Akilah lah cikgu Adila Adila, oh, Adila dah jawab okay. tadi cikgu. Ah ha, kita ha, Akilah. Jadi cikgu. apa yang jawab tadi siapa? Adila. Dia akan ha, Syamil. Ha, Syamil. Ah oh, Syamil Syamil cakap tadi bolehlah. boleh Maksudnya, lah. Boleh mm lah. -mm. Ha jadi kenapa agaknya Syamil kata boleh? Ha, ataupun mungkin Adila tidak bersetuju Akilah, dengan Shamel. Akilah. Akilah. A -a -a Akilah maksud saya Akilah ha, lah. Akilah. Ha, Okey. Apa <laughs> dengan Adila baik. Mungkin Akilah tidak bersetuju dengan Syamil pun boleh juga menyatakan pandangan. Mhm. kan Akilah? sekarang dah moden so uh, tak kisahlah sekarang. Akila kena dekatkan mic. mic sikit dekat mulut. Ah uh, zaman sekarang je dah moden so banyak kita boleh guna internet untuk meluaskan perniagaan. Oh okey sebab zaman dah maju cikgu semua so, yeah. di hujung jari so Betul. boleh gunakan media sosial Betul. internet dan sebagainya so adik macam mana cikgu maksudnya Akila mengukuhkan lagi Uh, jawapan uh, Syamil, Syamil tadi kalau tak silap saya ya, betul. betul. Uh, di zaman sekarang ni uh, semua maklumat ataupun semua perniagaan semuanya di hujung jari tambah-tambah ya. uh, lagi dengan new norm Betul cikgu. Uh, jadi semua kita buat secara online. online. Jadi menggunakan internet. Yang hmm. penting data anda full. Ah <laughs> itu dia. <laughs> Nak berniaga tak ada data pula jaguh aduh ya. kan. Okey. Bukan setakat data je, ya. coverage pun kena mantap juga. Mantap juga. Baik. So betul. maksudnya betul cikgu Betul. Ya betul. Uh, uh, maksudnya uh, kalau kita kata perniagaan yang bersaiz kecil juga sebenarnya berpotensi untuk meluaskan empire uh, perniagaannya ke berska, ke skala global. Skala global. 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 Ya, maksudnya Aa, di seluruh skala ini. antarabangsa. Ya, Okey. Sekarang baik kan dah betul. banyak kan platform. Ya. So jadi mereka uh, mereka boleh menggunakan platform yang yang sedia ada ni ya. macam uh, FB, hmm. IG semua untuk dia ya, lah semua kan. platform. Itu dia Baik Rasanya cikgu kita dah Akan untuk soalan ni Dah habis cikgu Ada soalan lagi ke? Kalau untuk ikut kan ini? dah habis kan okay, Tapi dah kalau dah nak dah. saya tanya Boleh tanya Wah wow, cikgu boleh tanya cikgu <laughs> Wah wow, okey baik Tapi cikgu Sebelum tu cikgu Kita buka lah peluang <laughs> ha, yeah, yeah. Sebelum cikgu tanya Saya nampak muka semua Dah macam Alamak cikgu nak tanya lagi ke kan. Saya bagi peluang Kepada rakan-rakan kita Di Google Meet Mungkin ada soalan-soalan Yang nak diajukan Kepada cikgu Hamzi Dan juga uh, Cikgu Lina uh, Silakan Ada tak Siapa-siapa yang nak tanya soalan? Kalau ada boleh unmute mic anda. Boleh angkat tangan dan terus ajukan soalan anda. Okey? Kalau tak ada dia faham tu. Okey saya nampak Ashraf tu ha, macam. Ya betul. Dia, Ashraf dia, macam, ada, dia macam, ada soalan tapi dia macam biar kawan-kawan. Ha. <laughs> Ashraf dia dah start masuk gear satu tu. Dia ha. nak tanya soalan. Ha. Ha, nak tanya okay. tak tanya kan. Baik Ashraf. Ashraf ada soalan ke? Ashraf. Sedia ke? Ashraf? Tak ada cikgu. <tuk tangan> oh. Ah, okay. uh, saya baik tadi. Saya takut jaga nanti uh, bila nak habis. <tuk tangan> Soalan <tuk tangan> itu lagi Sultan so, tadi jawapan. Baik, rakan-rakan yang lain. Tak ada ya? Semua memahami apa yang cikgu sampaikan pada pagi ini. Uh, cikgu, mungkin kita dah pun sampai ke penghujung rancangan untuk trust uh, didik TV KPM, uh, KPM kita pada pagi ini. Uh, apa yang boleh cikgu rumuskan? Dan juga mungkin kata-kata akhir cikgu, untuk pelajar-pelajar uh, kita di Google Meet dan juga mereka yang berada di rumah, untuk topik yang kita belajarkan pada hari ini berkenaan dengan klasifikasi perniagaan. Silakan cikgu. Cikgu Rina, cakap dulu. Okey okay, uh, apa yang kita belajar tadi mm -hmm. bila sebut je klasifikasi perniagaan yep. kamu kena ingat dua perkara mm -hmm. iaitu yang pertama apa tadi cikgu Hamzi yang kita belajar saiz saiz okay. dan saiz. juga sektor sektor, sektor. Mm -hmm. okey kemudian yang kedua uh, kita belajar adalah skala perniagaan mm -hmm. dan uh, pelajar ingat ya eh, skala tu bukanlah saiz sebab bila sebut skala saiz skala tu maksudnya sejauh mana perniagaan kita tu boleh pergi jauh ya, dan kamu ingat bila skala dia mesti domestik ataupun antarabangsa bila sebut je skala ingat airport domestik antarabangsa ya okey itu dia bye itu dia terima kasih cikgu Lina saya juga hargasih silakan. dan saya ingatkan kepada pelajar uh -huh. Google Meet dan juga pelajar-pelajar di rumah ya. inilah bab satu, 1.4 Kuku akan dulu asas untuk bab satu tiga tempat. Apabila bab satu ini kita kuasai dengan baik, akan lebih mudahlah untuk kita belajar topik-topik yang berikutnya. Terutamanya pelajar-pelajar yang fokus untuk SPM pada tahun ini. Jadi bab satu ini jangan pandang rendah. Dia banyak fakta sebenarnya bab satu ni. Cuma mm -hmm. faktanya mudah. Mudah untuk kita ingat. Jadi, macam mana nak ingat, perlu banyak buat latih tubi. Ya. Kelapangan masa yang ada, sama ada kamu belajar di sekolah secara PDPC ataupun PDPR, teruskan buat pembelajaran kerana pembelajaran itu ialah untuk seumur hidup kita. Itu dia yang paling penting cikgu tidak ada yang mustahil cikgu eh. Betul. Dalam pembelajaran macam cikgu cakap tadi tak susah. Terima kasih juga rakan-rakan saya daripada SMK Raja Jumaat Prodison dan juga SMK Tinggi Kelang Selangor kerana sudi bersama dengan saya pada pagi ini kepada anda semua jangan ke mana-mana kerana akan ada lagi subjek-subjek lain yang kita nak belajar untuk teras didik TV KPM dan sampai berjumpa lagi Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. Kita tunggu semua Semoga masih bersemangat untuk mencari ilmu dan norma baharu. Perniagaan. Mengapakah kita belajar perniagaan? Adakah tujuannya untuk mendesak semua orang menjadi usahawan? Tidak. Sebenarnya, perniagaan mengajar kita tentang persekitaran perniagaan dan juga bagaimana menguruskan sesebuah perniagaan dengan baik. Kita mungkin akan jadi seorang pekerja dan mungkin juga akan jadi seorang majikan. Contoh dalam bab 1, kita akan mempelajari tentang tujuan dan juga pemilikan perniagaan. Selama ini, kalau kita keluar, kita akan nampak perniagaan itu sama. Tapi setelah mempelajari bab 1, kita akan mengetahui setiap perniagaan itu mempunyai pemilikan yang berbeza. Dan kita juga akan mengetahui bagaimana menentukan saiz dan skala bagi sesuatu perniagaan. Apa yang menarik tentang subjek perniagaan di peringkat SPM nak tahu? Okay, ada dua perkara yang menarik tentang subjek perniagaan di peringkat SPM. Okey, yang pertama, ada banyak sangat peluang-peluang pendidikan yang berkaitan dengan perniagaan di universiti-universiti swasta maupun universiti-universiti awam. Jadi apabila anda mengambil subjek perniagaan di peringkat SPM, anda boleh menyambung terus jurusan perniagaan di universiti-universiti swasta maupun universiti awam. Okey, perkara yang kedua apabila anda mengambil subjek perniagaan adalah anda sebenarnya menyediakan diri untuk menjadi seorang peniaga ataupun usahawan. Ilmu-ilmu yang terdapat dalam subjek peniaga ini anda boleh gunakan sebagai platform untuk memulakan peniagaan secara kecil-kecilan dan ianya percuma. Okey, jadi apa tunggu lagi? Jom kita ambil subjek peniagaan.